ketika anda mula-mula berlari dan berjoging dulu. Masihkah anda ingat kasut jogging apa yang anda pakai mula-mula dulu? Stay tuned. Hai, assalamualaikum. Kembali anda semula ke YouTube channel saya, YouTube Al-Rumi. Terima kasih kepada anda yang terus-terus menonton video-video saya, kerana apabila anda terus menonton, anda terus subscribe, anda memberi semangat dan memberi inspirasi kepada saya untuk membuat sharing-sharing yang banyak lagi, sharing-sharing yang on point lagi. Dan yang paling pentingnya apa? Kita sama-sama sebarkan kebaikan. Alright, jadi hari ini topik yang saya kira ramai yang tertanya-tanya. Topik ini memang yang paling top sekali, iaitu kasut jogging untuk beginner. Tetapi sebelum saya buat research itu, saya ada post di YouTube community saya. Saya buat survey 5 soalan-soalan yang saya kira ramai memberi respon dan feedback-feedback sebelum ini, iaitu yang pertamanya, kasut running untuk beginner. Kemudian kasut running jangan beli, kasut running murah, kasut running untuk wanita, dan kasut running Nike versus Adidas. Dan anda pun dah tahu jawapannya, permintaan yang paling ramai sekali, iaitu sehingga hari ini 34% mereka ramai nak tahu sana kasut-kasut running untuk beginner. Jadi saya kira ramai beginner-beginner pemula di luar sana ataupun yang bukan beginner pun nak refresh balik kasut-kasut apa yang sesuai untuk mereka. Jadi kalau anda nak tahu kasut mana yang sesuai, hari ini saya akan share definisi kasut beginner, apakah ciri-ciri kasut beginner, kasut beginner macam mana yang tak sesuai untuk anda, dan saya akan share 5 kasut beginner yang saya nak recommend on point pada hari ini. So kalau anda nak tahu, kenalah tonton sampai habis. Tapi sebelum itu, siapa yang belum subscribe, yes, don't wait long, don't wait long, subscribe. Yes. Okay, cerita kasut running ni salah satu topik yang paling banyak sambutan dekat YouTube channel saya. Kalau anda tengok playlist on point review kasut-kasut running saya, dan hari ni punya topik pun, content pun disebabkan anda punya feedback semua. Dan topik kedua tu, kasut topik kedua yang paling tertinggi setakat ini, kasut Nike versus Adidas. Ha, kalau sempat ada rezeki lepas video ni, kita buat topik tu. Macam menarik je kan? Okay, alright. Jadi, mengimbau balik kasut beginner, saya nak tanya. Dulu, bila saya mula start berlari, saya share kat video saya sebelum ni, memang pelik lah. Saya sebenarnya bukan beli kasut running, saya beli kasut trail, iaitu Asics Gel Sonoma. Nombor dia tak ingat. Memang keras lah. Masuk race, masuk 10km tu, 5, saya terus pergi 10. Memang hazard lah, dia punya traction kuat, lepas tu dia keras sikit sebab dia kasut trail kan. Jadi memang tak sesuai lah. Kemudian baru saya pergi ke Adidas Adizero Boston 5. So, kasut apa anda? Nanti sekejap lagi, nanti last ni tinggal komen. Jadi, definisi apakah itu kasut beginner? Definisi dia, kalau kita nak cerita kasut beginner ni, macam mana kasut dia sebenarnya? Saya definisikan kasut beginner ni atau pemula kepada 4 definisi yang sangat-sangat mudah dan simple. Yang pertamanya, kasut beginner ini, of course beginner ni yang paling pentingnya pace dia lah. Kasut-kasut ni kepada pace yang tak laju sangat, mereka yang mula nak berjinak-jinak, yang berlari slow, easy, nak berlari muff training, maximum aerobic functioning training ataupun muff fatigue training, saya share kat video sebelum ini kan, itu sesuai, maknanya pace yang slow lah. Sebab kelajuan ni satu yang subjektif. Tetapi kalau kita nak definisikan pace yang slow ni, kalau jalan kaki ni pace dia 14, 13 ke 12. So anything pada definisi saya, anything lebih kurang antara 8, 7, 8, 9 lebih kurang, itu pace-pace beginner lah. Bagi mereka yang mula berlari, saya reflectkan pada diri saya dan mungkin ramai di luar sana. Keduanya, jarak. Biasanya beginner ni jaraknya biasanya paling jauh pun 5km lah. Dulu saya mula-mula nak berlari, nak dapat 5km tu dekat 3 bulan juga lah, nak dapatkan 5km pertama yang lari non-stop dekat 3 bulan juga. Jadi tak adalah orang beginner start-start lari dah terus masuk full marathon kan, tak ada kan. Jadi kasut-kasut yang beginner ni untuk lari yang jarak dekat-dekat saja, 5km average. Okay, yang seterusnya, untuk mereka-mereka yang beginner ni, kasut-kasut yang mereka gunakan untuk race. Sebab beginner ni saya rasa belum pernah masuk race, especially siapa yang mula berlari masa PKP hingga sekarang,
tak ada race. Virtual race kita tak nak kira sangat lah. Kita nak yang race sebenar, event. Jadi mereka yang nak beginner ni, kesesuaiannya adalah mereka nak gunakan kasut itu ketika race. Dan yang keempatnya, kasut beginner ni yang paling penting, kasut itu tadi yang race, ini kita nak gunakan setiap hari. Jadi mungkin kasut itu kita combinekan, kasut yang versatile digunakan untuk race dan digunakan setiap hari. Jadi tak perlu banyak-banyak. Jadi menjurus kepada point saya yang seterusnya, iaitu berapa banyakkah kasut beginner yang perlu ada. Minimum kena ada satu lah, of course. Kalau boleh kena ada dua kasut untuk beginner ni. Kasut yang mungkin berlainan, berlainan model pun boleh, berlainan brand pun boleh. Takkanlah nak beli model color yang sama sampai dua kan? Ada eh. Okey, tak ada. Okey, sebab at least kena ada dua. Sebab ada banyak sebab rotation kasut at least kena tiga, tapi untuk beginner dua cukup. So bila ada dua ni, anda boleh pelbagaikan kasut itu. Pertama, mungkin anda nak cuci, anda boleh gunakan seterusnya. Dan yang paling penting, kenapa ada lebih daripada satu, anda nak kurangkan, minimumkan stres kat kaki tu. Sebab setiap kasut stresnya berbeza. Kalau anda pelbagaikan, stresnya berbeza. Poin yang sebenarnya adalah kita nak elakkan injury untuk beginner-beginner ini. Seterusnya, kita pergi kepada poin yang penting seterusnya, iaitu apakah ciri-ciri kasut beginner. So, mungkin saya dah cerita kat video-video saya sebelumnya, tapi hari ini lebih spesifik. Okay, yang pertamanya, of course, kepada beginner-beginner semua, pertamanya nombor satu adalah harga. Kita tak nak anda terus jam pergi harganya mahal. Berapa anda nak untuk kasut-kasut beginner ni? Saya ratingkan RM500 tinggi juga. Okay, anything bawah RM500 lah. Apa? Kalau anda beli kasut-kasut yang mahal, yang super-super shoes tu, kebanyakan super-super shoes ni kasut-kasut performance, kasut-kasut laju. Tadi apa saya kata? Pace orang beginner ni mana ada yang start-start lagi terus pace 3 kan? Kecuali anda masuk sprint 100 meter lah kan? Ha, jadi untuk kasut-kasut beginner ni, kita tengok harga yang agak mampu milik. Nanti dia tanya, tak boleh ke bang saya nak beli kasut super shoes 1000? Eh boleh. Duit anda kan? Ha, kalau ada lebih, beli satu untuk saya kan? Boleh duit anda. Sebab apa? Mungkin tak sesuai untuk anda. Rugilah anda beli. Terpaksa anda bagi kat saya nanti kan? Siapa yang bersalah? Kan? Bukan saya. Toke kedai yang tu yang bersalah. Yang keduanya, sizing fitting tu sangat penting sangat. Ha, saya tak nak ulas lebih lanjut di video ni. Sebab apa? Saya dah ulas dekat video saya sebelum ini. Pertamanya, anda kena kenal jenis kaki anda. Kemudian anda kena kenal saiz kaki anda. Macam mana nak tengok? Tengok video saya kat situ. Link ada kat bawah ni. Alright. Yang ketiganya, kasut-kasut beginner ni kenalah cari cushion. Tolonglah jangan beginner-beginner ni baru nak belajar berlari dah beli kasut minimalis, kasut-kasut nak laju punya. Cari yang cushion. Berat sikit tak apa. So definisi kasut cushion ni, anything midsole dia, midsole tu cushion dia, bukan span eh. Anything 32 ke 34 yang belakang dia, heel drop dia yang belakang tu 34mm tu dah cushion. Dah okey dah untuk beginner semua. So yang penting apa dia? Kena ada cushion. Sebab cushion kita nak support, kita nak lindungi kaki anda daripada nak injury. Baru nak berlari dah lah, beginner nak berlari dah injured. Terpaksa kita main carrier nanti. Kemudian kasut-kasut cushion ni tak perlu terlalu berat. Sebab tu saya akan recommend kasut yang tak terlalu berat untuk anda. Anything di antara 250 ke 300 gram dah okey dah untuk beginner semua. Paling penting kasut-kasut beginner ni adalah yang mudah dibeli. Contohnya beli di online, sekarang dah boleh buka kedai, dah boleh pergi ke beberapa outlet-outlet yang ada, seperti contohnya favorite saya Mitsui Outlet, GPO Outlet, JPO Outlet. Tapi sekarang macam tak ada stok sangat lah. Mungkin lepas PKP dia belum restock. Tunggulah kalau dah restock nanti, saya akan update di Instagram story saya kan. Hari ini saya nak recommend anda kasut-kasut on point. 5 kasut yang saya pilih sendiri yang sesuai untuk beginner. Mungkin anda ada pilihan lain, tapi tak apa, anda tengok pilihan saya dulu. Tapi hari ini saya tak nak review mendalam kasut tu, saya nak bagi tahu saja, saya nak share. Dan ada yang saya dah review, dan kalau yang tak ada, ada rezeki nanti kita akan review. Dan disclaimer, lambat sikit cakap, ini bukan peer review. Ini tak ada kena-mengena dengan peer review. Ini adalah review saya on point sendiri, tak ada kena-mengena dengan brand-brand tu. Untuk pilih kasut-kasut beginner ni, saya ada refer juga beberapa website-website terkemuka dunia yang selalu review kasut-kasut beginner. Antaranya seperti Running Warehouse, Flatfit.com, Soulreview.com. Ini semua-semua yang kira tersoho lah untuk sebagai rujukan. Tetapi persamaan kebanyakan dalam website-website ni, kasut ni semua ada, iaitu Brook Ghost 14 ataupun 13. Saya pernah pakai yang 10, saya pernah pakai 11, dan saya selalu rekomen kasut-kasut Brook ni sebab kasut-kasut Brook ni sesuai untuk mereka yang kaki bermasalah dan sesuai untuk beginner-beginner. Kalau 14 tu mungkin harga dia mahal sikit, dekat lebih kurang 500 lebih. Untuk 13 model yang lama sikit, anda boleh dapat 300 lebih. Tapi kalau anda masuk Brooks Running Malaysia punya website,
Mahal tu 500 lebih, buruk 13. Buruk 13 tu 500 lebih. Tengok kan, macam kat Refran, kat Shopee, macam M-Sport tu, Digit punya seller, kasut dia 300 lebih anda boleh dapat. Okay? Brook Ghost ni memang best, kasut yang sesuai digunakan untuk apa saja bersetai, dan dia sangat selesa, kapal kaki lebar, 2E, 4E, wide, dia memang ada kategori-kategori itu. Dan saya nak recommend kasut yang senang dibeli, pergi Decathlon je, tempat semua orang suka. Kalau saya biasa kalau corner kat belah USJ tu, kereta tu autopilot, lepas tu tak jumpa jalan keluar, Decathlon. Ha, kasut dia. Tadi saya review kasut lain kan, ini Keep Run KS500. Harganya $259 je. Kasut dia okey, tak berat sangat, bawah 300 gram, selesa, ringan juga. Kasut versatile. Ha, senang mudah didapati. Keep Run antara kasut yang baik. Kasut nombor 3, saya pernah pakai version yang sebelum ni. Saya mesti nak recommend New Balance Brook. New Balance Brook, boleh tengok online dekat Al Ehsan ada, iaitu New Balance Fresh Foam 1080 V11. Saya pernah pakai V9. Okey sangat kasut dia. Saya dah pernah review pun kasut V10 dan sebagainya. V9 kasut yang cushion, memang sedap pakai. Harga dia RM501, mahal sikit tapi puas. Seterusnya saya nak recommend Nike Winflow 8. Yang ni kasut Aira, Winflow yang 7 yang sebelum ni. Yang 8 tu lebih sedap lah, dia lebih material dan lain. Dia kasut yang sangat-sangat bersetail, kasut yang underrated, harga 3 tu lebih je, yang 8. Kalau 7 dah tak ada, tapi kalau ada itu hari saya tengok sale 200 lebih je kasut ni. Ringan pun ringan, tak berat sangat. Dia dekat dengan kasut Pegasus, dia bawah sikit Pegasus, tapi banyak juga review kata kasut ni selesa sangat, harga dia tak mahal sangat, kasut saya sangat durable. Beginner-beginner, kasut ni memang sesuai untuk anda. Kasut terakhir yang saya nak recommend pada hari ini, tapi dia agak mahal sikit, harga dia RM400 lebih yang baru, iaitu kasut yang saya review baru-baru ini, kasut terbaik 2021 sehingga September, iaitu Nike Pegasus 38. Kasut ni mahal sikit tapi dia sangat sesuai untuk beginner. Okey, tapi kalau ada sale murah, kasut itu kasut yang saya nak recommend pada beginner-beginner di luar sana. Form dia sangat durable, cushion cukup, kaki selesa, dah banyak improve apa version kasut simple, dan saya ingat ramai orang sukalah. Ramai orang suka dengan harga macam tu, ramai orang suka. Okey, kepada beginner-beginner yang ramai di luar sana, pemula-pemula ataupun anda bukan pemula tapi anda nak cari kasut-kasut seumpama ini, anda bolehlah tengok option-option yang ada, anda boleh tengok balik kriteria-kriteria yang saya ada, dan kalau anda suka video ini, tekan butang like, bagi tahu saya kasut beginner apa lagi yang sesuai, supaya bukan saya boleh tengok saja, ramai penonton-penonton di luar sana boleh tengok. Kalau ada link, terus taruh link. Siapa reseller-reseller luar sana pun nak share, saya alalukan. Saya open ruangan komen saya. InsyaAllah saya akan balas satu persatu. Okay? Yes. Dan yang paling pentingnya, komen-komen juga kan? Jangan lupa subscribe. Alright. Terima kasih banyak-banyak. Sebarkan kebaikan. Stay healthy. Keep fit and keep running. Assalamualaikum.